Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Siti Zaliha binti Ibrahim daripada Politeknik Kota Baru Kelantan. Ingin membentangkan topik yang berkaitan dengan pandemik coronavirus COVID-19. Tinjauan cabaran pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran dalam talian PDPDT di kalangan pensyarah Politeknik Kota Baru. Sebagai pengenalan, penularan wabak COVID-19 telah mengubah corak PDP di setiap peringkat tahap pendidikan di Malaysia. Kaedah pengajaran dan pembelajaran dalam talian PDPDT telah diperkenalkan kepada semua warga pendidik. PDPDT merangkumi bahan pembelajaran, aktiviti dan pentaksiran dalam talian di mana boleh dilaksanakan secara segera (synchronous) atau tidak segera (asynchronous) dengan menggunakan kaedah yang bersesuaian. Kajian ini dilaksanakan bertujuan untuk mengenal pasti pertama, aktiviti PDPDT yang dilaksanakan oleh pensyarah yang kedua, cabaran atau kekangan yang dihadapi dalam pelaksanaan PdPdt dan yang ketiga tahap penerimaan pelajar terhadap PdPdt yang telah dilaksanakan. PKB telah mengamalkan kaedah pembelajaran atas talian bermula pada tahun 2016 lagi. Semenjak penularan Covid-19, pelaksanaan PdPdt di PKB telah dikuatkuasakan bagi semua aktiviti PdP termasuk teori, amali dan juga pentaksiran. Permasalahan yang timbul adalah berkaitan dengan cabaran yang perlu dihadapi oleh pensyarah untuk menjalankan proses PDPDT yang telah dikuatkuasakan. Kajian ini dilakukan bagi mendapatkan data-data sebagai tinjauan awal kepada tindakan yang perlu diambil oleh pihak pengurusan Politeknik Kota Baru dan pihak Jabatan Pengajian Politeknik dan Kolej Komuniti dalam memastikan pelaksanaan PDPDT dilaksanakan sewajarnya di Politeknik kajian ini penting untuk mendapatkan data-data bagi tinjauan awal berkaitan dengan pelaksanaan PDPDT di PKB untuk dibentangkan kepada pihak pengurusan PKB dan Jabatan Pengajian Politeknik dan Kolej Komuniti bagi membolehkan pihak pengurusan PKB dan JPKK membuat perancangan yang lebih terperinci dari segi peruntukan belanjawan untuk memantapkan capaian internet penyusunan kalendar akademik politeknik, merangka latihan untuk meningkatkan kemahiran instruksional dan juga kepakaran e-learning kepada pensyarah politeknik dan pensyarah politeknik, pensyarah PKB secara amnya. Menurut Muzaffar Shah, pelaksanaan proses pengajaran dan pembelajaran secara maya atau dalam talian menjadi keperluan mendesak ketika seluruh rakyat dunia termasuk Malaysia bergelut dengan masalah penularan wabak COVID-19. Manakala menurut Fatin Aliyah, pembelajaran atas talian ini sebenarnya mampu menghasilkan seseorang yang mempunyai kemahiran pembelajaran sepanjang hayat iaitu lifelong learning. Muhammad Idham pula mengatakan pengajaran dalam talian membolehkan proses pembelajaran yang dilaksanakan tanpa mengira jarak dan bilangan ahli yang melayarinya. Raja juga dapat melalui proses pembelajaran yang berterusan di samping berupaya menyampaikan pengetahuan dengan lebih berkesan. Pengajar juga boleh berinovasi dalam penyediaan platform, kaedah pengajaran dan penyampaian maklumat yang lebih sistematik dan efisien. Menurut Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia Pengajian Tinggi 2015 hingga 2025, kaedah pengajaran dan pembelajaran dalam talian PDPDT perlu dilaksanakan untuk menyokong pembelajaran teradun iaitu blended learning. Manakala menurut Nur Fauziana, Kaedah PD-PDT menuntut komitmen dan kerjasama daripada semua pihak dari segi pengetahuan dan kemahiran berkaitan teknologi maklumat, penyediaan peranti digital dan akses capaian internet yang berkualiti serta penyediaan kaedah penilaian yang bersesuaian bagi mengukur pencapaian pelajar. Muhammad Hafiz mengatakan, kehadiran pelajar boleh direkod sama ada secara sinkronis atau asinkronis menggunakan QR Code Google Form dan juga Microsoft Form. Manakala pelaksanaan PDP boleh dilaksanakan di atas platform MOOC, Open Educational Open Educational Resource, Flip Classroom, BitBlue Button, Learning Management System dan sebagainya. Kaedah PDPDT boleh dilaksanakan secara dua kaedah iaitu secara kaedah synchronous ataupun kaedah asynchronous. Untuk kaedah synchronous boleh menggunakan platform seperti Microsoft Teams, Webex, Facebook Live, Google Classroom, Google Meet, Zoom dan juga Skype for Business. Bagi kaedah asynchronous pula, boleh menggunakan PowerPoint recording, YouTube, Powton, Prezi, Facebook, Instagram, Google Slide, Google Drive, Dropbox, Screencast O-Matic, Edmodo, Google Classroom dan sebagainya. Manakala pelaksanaan untuk penilaian dan petaksiran seperti kuis, ujian dan tugasan. Bolehlah menggunakan go GoFormative, Kahoot, Quizzes, Quizlet dan sebagainya. Kajian ini dilaksanakan menggunakan Soal Sitiq yang dimina menggunakan aplikasi Google Form dan disebarkan kepada pesyarah Politeknik Kota Baru melalui aplikasi WhatsApp dan Telegram PKB. Soal Sitiq mengandungi dua bahagian di mana bahagian A berkaitan dengan maklumat latar belakang responden dan bahagian B berkaitan dengan cabaran yang dihadapi oleh pesyarah dari segi kebolehan menggunakan platform, kelajuan capaian data internet dan tahap, tahap penerimaan pelajar terhadap PDPDT yang dijalankan. Analisa data yang diperolehi seterusnya diproses dengan menggunakan perisian Microsoft Excel. Untuk populasi kajian, Empat daripada enam jabatan di PKB telah memberi maklum balas. Jumlah pesyarah bagi empat jabatan ialah seramai 247 orang dan 163 orang telah memberi maklum balas dapatan kajian bagi dalam pertama kajian iaitu apakah aktiviti PDPDT yang dilaksanakan oleh pensyarah hasil kajian menunjukkan 94.4% pensyarah menggunakan PDPDT untuk pelaksanaan teori 35.8% untuk pelaksanaan amali dan 64.8% untuk pelaksanaan penilaian atau pentaksiran. Kaedah sinkronus digunakan untuk teori dan amali manakala kaedah asinkronus digunakan untuk penilaian atau pentaksiran seperti kuis, ujian dan juga tugasan. Bagi bahan pembelajaran untuk satu jam kuliah, para pesyarah dikendaki untuk menyediakan bahan pelan pembelajaran yang berdurasi satu jam atau video yang berdurasi 10 minit melalui rakaman video, animasi dan juga multimedia. Untuk dapatan kajian bagi persoalan kedua kajian iaitu Apakah aplikasi atas talian yang digunakan pakai oleh pensyarah untuk PDPDT? Berdasarkan kajian untuk kaedah synchronous, pensyarah menggunakan uh, Google Meet sebanyak 92.6%, 23.5% menggunakan Blue Button, 7.4% menggunakan Zoom Meeting dan 2.5% daripada pensyarah menggunakan platform Microsoft Teams. Untuk kaedah asynchronous pula, WhatsApp dan Telegram menjadi pilihan utama selain lain-lain platform adalah sebanyak 22.2%. Antara faktor pemilihan Google Meet adalah lebih tinggi berbanding dengan platform yang lain. Ini adalah disebabkan oleh penggunaan aplikasi ini telah diberi pendedahan awal sebelum PDPDT dikuatkuasakan di PKB dan ianya adalah percuma dan pada awalnya tiada had masa. Manakala untuk pemilihan WhatsApp Pelajar memang telah mempunyai aplikasi ini dalam gadget lebih mudah dan menggunakannya secara kerap. Dapatan kajian untuk persoalan ketiga kajian iaitu dari manakah sumber data internet yang digunakan yang digunakan pakai oleh pensyarah untuk PDPDTP hasil kajian menunjukkan 65.4% pensyarah menggunakan sumber data persendirian dan 34.6% pensyarah menggunakan sumber data internet PKB. Faktor pemilihan pencarah menggunakan data persendirian lebih tinggi daripada sumber data internet PKB adalah disebabkan oleh sekiranya menggunakan data internet PKB, proses PDPDP yang dijalankan tidak lancar di mana suara tersekat-sekat, responden tidak dapat mendengar atau menerima balum balas dari pelajar dengan jelas dan sebagainya. Menurut Muhammad Idham, pembinaan kawalan persekitaran, kepentingan interaksi secara interaktif Latihan yang efektif dan berkesan, akses capaian teknologi yang maksimum, tahap piawaian yang, yang standard, jaminan kualiti sumber yang tidak terhad dan hak cipta serta sokongan institusi pendidikan adalah penting untuk menjayakan pembelajaran atas talian. Bagi persoalan keempat kajian iaitu apakah cabaran yang dihadapi oleh pensyarah dalam pelaksanaan PDPDT 80% menyatakan masalah kepada capaian internet dan selebihnya masalah sikap, komitmen dan disiplin pelajar. Pensyarah turut berhadapan dengan cabaran untuk menerangkan kandungan pembelajaran yang melibatkan aspek pengiraan selain daripada video pembelajaran yang dihasilkan tidak support kepada platform online yang digunakan. Okay, cabaran lain yang dihadapi oleh pensyarah dalam pelaksanaan PDPDT adalah responden tidak mempunyai bahan bantu mengajar yang lengkap dan kekangan kemahiran untuk meneroka platform PDPDT. Selain itu, pensyarah menghadapi cabaran dalam menentukan pemarkahan bagi pentaksiran dan menilai ketelusan hasil kerja pelajar di mana tidak dapat dipastikan dengan jelas sama ada pelajar terlibat dengan pelagiat ataupun tidak. Menurut Ehwan Gadi, kebolehan keboleh capaian internet dan kestabilan platform pengajaran Pengurusan emosi serta pentaksiran secara holistik adalah penting untuk menjayakan PDPDT. Selain itu ianya turut disokong oleh Muhammad Hafiz yang mengatakan kesediaan pengajar untuk memastikan kualiti bahan PDP, etika dan pelagiat dalam PDP, penilaian dan pentaksiran pelajar secara adil dengan mengambil kira kekangan pelajar daripada segi infrastruktur dan capaian internet turut menyumbang kepada cabaran yang perlu dihadapi oleh pensyarah dalam pelaksanaan PDPDT. Berdasarkan persoalan kelima kajian iaitu bagaimanakah tahap penerimaan pelajar terhadap PDPDT, hasil kajian menunjukkan penerimaan pelajar 27.6% adalah pada tahap penerimaan baik, 21.5% penerimaan sederhana, 41.7% pada tahap memuaskan dan 9.2% tidak memuaskan. Antara faktor yang mempengaruhi tahap penerimaan pelajar terhadap PDPDT adalah kebolehan pelajar untuk mendalami kandungan pembelajaran adalah terhad di mana ianya bergantung kepada capaian internet, penglibatan pelajar, fokus dan minat pelajar itu sendiri. Menurut Fatin Aliyah, PDPDT memerlukan pelajar membina kemahiran pembelajaran sepanjang hayat di mana pelajar perlu menentukan apakah yang perlu dipelajari, mencari bahan yang telah pensyarah letak di platform pembelajaran maya Kemudian menyusun masa sendiri untuk meneliti bahan tersebut dan menyelesaikannya. Sebagai kesimpulan, untuk, melaksan, untuk memastikan pelaksanaan PDPDT dapat dilaksanakan dengan jayanya, kemudahan capaian internet yang baik dan menyeluruh adalah merupakan aspek atau intipati yang perlu dilaksanakan dan perlu diambil tindakan dan perhatian segera oleh pihak pengurusan. Selain itu, latihan kemahiran penggunaan aplikasi atas platform ataupun aplikasi dalam talian perlu dititik beratkan supaya para pesyarah dapat mengoptimalkan penggunaan platform. Pihak pengurusan hendaklah memberi penghargaan kepada pesyarah yang giat melaksanakan PDPDT sebagai galakan untuk meningkatkan tahap motivasi pesyarah. Cadangan yang boleh dikemukakan untuk kajian ini adalah pihak pengurusan hendaklah menyediakan kemudahan seperti cyber cafe bilik komputer umum dan internet akses dengan jumlah yang lebih banyak dan percuma kepada pelajar. Selain itu, hendaklah memperkasakan lagi penggunaan web 2.0 untuk menjayakan PDPDT terutamanya untuk pentasiran seperti kuis dan ujian. Para pihak pengurusan juga hendaklah menambah baik infrastruktur atau kelajuan talian supaya kelajuan talian internet supaya dapat menampung penggunaan semasa yang agak tinggi dengan mengupgrade data server MyRAM PKBin. Pihak pengurusan juga hendaklah memberi kelonggaran kepada pesyarah yang ingin melaksanakan PDPDT ini untuk berada di kawasan capaian lebih baik iaitu menggunakan capaian sendiri mengikut pilihan pesyarah. Berikut ialah komen yang diterima atas kajian ini di mana pesyarah mengatakan PDPDT boleh dilaksanakan tetapi tahap penerimaan dan kefahaman pelajar tidak dapat dipastikan seperti mana PDP secara bersemuka. PDPDT dilihat tidak sesuai untuk kursus yang mempunyai praktikal ataupun amali. Manakala bagi kursus yang melibatkan pengiraan, pendekatan PDPDT juga kurang sesuai. Dan untuk kursus yang melibatkan praktikal atau amali, sepatutnya pelajar boleh hadir bergilir-gilir ke politeknik dan menjalankan praktikal atau amali mengikut SOP yang telah digariskan. Okay, di sini disertakan rujukan yang digunakan untuk menjayakan kajian ini des okay, itu sahaja sekian terima kasih